8-5-6, cikgu akan endingkan quiz ini. Dah 8-5-6. Okay, sepatutnya dah habis dah untuk quiz ni. Okay, cikgu bagi masa lagi 1 minit boleh? Atau 2 minit lagi eh? Boleh. 8-5. Kalau 9-5-6, 5-7 eh. 5-7 cikgu akan endkan eh. So, kena jawab ikut masa lah 6 soalan ni. Cepat-cepat jawab. Atau pukul 9 cikgu akan endkan eh. Okay, Nurul Atira dah siap. So boleh tunggu buat apa-apa yang lain. Sementara kawan-kawan awak yang lain belum siap lagi eh. Yang siapa dah siap boleh buat sesuatu yang berfaedah lah. Nanti pukul 9 kita akan pergi kepada soalan-soalan yang mana awak perlukan penjelasan lah. Ni Nurul Atirah yang mana ni?
Nur Atira Auni ke Nur Atira Dawisha? Nur Atira cikgu. Nur Atira je. Nur Atira saja. Okay. Thank you. Alif Hakim. Lapan lima sembilan lagi seminit eh. Cikgu akan endkan question walaupun ada yang tak siap lagi. So kalau yang tak siap tu tak dapat habiskan jawab lah eh. Sebab bila cikgu end je quiz ni awak tak dapat jawab dah. Okay, dah pukul 9. Maaf ya, saya terpaksa habiskan kuiz ni. Daniel, Cik Hazim dan yang lain, Nur Atira Dawisha. Okay, cikgu endkan. Okay, so kita dapat tengok yang pertama Danish, yang kedua Nur Atira, nombor tiga Nur Afizah. Tahniah diucapkan kepada pemenang-pemenang yang top 3. Okay. Kita dapat tengok eh dekat sini apa nama? Question kelima, 32% je. Question ketiga, awak dapat tengok tak dekat sini? Awak boleh zoom eh. Question ketiga, 72% yang ramai betul lah. So, kita dapat tengok dekat sini. Question kelima, awak dapat 32%. Paling merah dah. Maksudnya ramai yang salah. Lepas tu, paling rendah lagi. Question pertama. Oh my God. Kenapa? Tersilap ke? Kuisa pertama tu senang je. Kemudian, question ke 6. 48%. Dan question ke 2. Betul? 68%. Dan question ke 4. Silap question ke 3, 72 kan? Ada yang saya tertinggal ke? Tak ada. Ada. Question ke 4? Ya, ada. 48. Question ke... Yang paling rendah, betul tak question ke 5? Betul-betul cikgu. Okay, second rendah, question pertama. Ah, betul. Okay. Third rendah, question ke 4. Okay, fourth rendah, question kedua. Yes. Okay, fifth rendah, question ketiga.
Kan ada 6 question. Baru ada 5 cikgu catat ni. Lagi satu question. Question ke-6, 48. Oh, question ke-4 dengan ke-6, 2-2, 48. Okey, dah nampak dah. Okey, terima kasih yang membantu. Kita tengok kepada soalan yang ramai salah eh. Okey, sekejap. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم. Okay, boleh dapat tengok eh? Boleh. Okay, di sini kuat sangat ke saya punya ayat Al-Quran ni? Kalau terkuat saya boleh slowkan, boleh bagi tahu eh? Biasa je. Okay. Ada siapa-siapa bincang pasal ruangan chat tak dia kan? Okey. So, dekat sini soalan pertama, skala bagi lukisan berskala adalah dalam bentuk nisbah 1 nisbah N. Di mana N tu integer positif. Okey. Atau pecahan positif. N ni mewakili panjang objek. LO. O tu kan objek. So kita panggil panjang objek. Bukan luas objek ke, luas lukisan berskala ke? Bukan. Luas tu kita kena cari. Kita cari panjang dulu. Panjang objek atau panjang lukisan dulu. Baru kalau soalan nak tanya luas, baru kita cari luas sebagainya. So first sekali kita panjang eh. Panjang objek ataupun panjang lukisan untuk L lah. Kalau objek untuk panjang objek, lukisan untuk panjang lukisan. Boleh? Boleh. Okey. So ada soalan untuk soalan nombor 1? Tak ada cikgu. Tak ada. Okey. Good. Kalau ada boleh angkat tangan ni selain daripada bersuara. Mungkin awak tekan-tekan benda tu saya dapat tahulah. Maksudnya you ada masalah sikit. Saya boleh stop. Okey, soalan nombor 2. Yang paling ramai salah adalah soalan tadi question 5. Okey. Ataupun nak ikut turutan je ni? Ikut turutan je lah cikgu. Okey, good. Okey, soalan nombor 2. Soalan nombor 2, ramai betul. 68% betul. Okey, so cikgu rasa cikgu tak perlu bincang kat sini. You penuh kena cari sama ada berkadaran ke tidak. Okey. Soalan A ni dia berkadaran sebab dapat tengok eh, dapat nampak eh. Di sini cikgu fokus sikit. A berkadaran sebab bila nombor besar dengan nombor kecil bahagikan, awak akan dapat 3-3. B pun awak dapat satu kadaran, satu-satu juga. Okay, C awak akan dapat 1.67, 1.67 juga berkadaran. Dan D awak tak berkadaran, satu-satu. Lagi satu, 1.33 tak berkadaran. Boleh? Boleh. Okey, yang lain ada masalah untuk nak tekan cikgu saya Ikhwan Syah guna telefon mak saya, handphone saya problem. Okey, tak apa, cikgu tak sempat lagi habiskan ambil kedatangan ni, baru separuh cikgu ambil. So last kali nanti lepas 9 suku nanti double check dengan cikgu eh. Okey. Okey, soalan ketiga. Soalan ketiga, 72% ramai juga betul. Tahniah. Okey, cikgu tak berniat untuk membincangkan sebab 72% soalan ketiga ni 72%. So paling tinggi betul lah. Tahniah eh. Nanti kalau ada masa baru kita ulang kepada soalan ketiga eh. Soalan keempat, 48%. Ramai salah, kenapa ya? Okey, dalam rajah di bawah,
P, Q prime, R prime, S prime adalah lukisan berskala bagi PQRS. Maksudnya objek yang besar tu adalah lukisan. Okey, objek yang kecil PQRS tu adalah objek. Okey. Saya takut awak diam je, awak tak faham. Cik-cik dekat objek. Sebab awak sambung. Okey. So sini yang besar-besar ni yang besar, kecil campur besar lah maksudnya. Lukisan yang kecil ni objek. Okey, so nyatakan skala bagi lukisan tersebut. Paling senang ni lukisan skala kan. Nyatakan skala. So skala L nisbah O. Okey, panjang lukisan. Panjang lukisan yang mana? 4 ke 4 campur 12 ke ataupun 12? 4 campur 12. Yes, panjang lukisan yang arrow nampak ni, saya buat warna ungu ni. 4 campur 12. Jadi 4 campur 12 berapa? 16. 16. Okey, objek 4 ke 12 ke 4 campur 12? 4. Pandai. So, lukisan mesti satu nisbah N kan? Yang soalan pertama tadi. Satu nisbah N. Jadi, lukisan mesti satu. Jadi, macam mana nak jadikan satu? 16 kena bagi 16. So, sebelah kanan ni ikut je. 4 bagi 16. Jadi, 16 bagi 16, satu nisbah. 4 per 6. Kecilkan guna kalkulator, awak akan dapat 1/4. Okey, ni jawapan dia. A. Boleh? Boleh. Okey, siapa yang salah, cikgu harap lepas ni jangan salah lagi tau. Soalan skala paling senang. Okey. Awak perasan tak siapa yang tadi soalan ketiga tadi TP4 tau? Nampak tak TP4? Tiba-tiba soalan 4 TP3 ramai salah. Okey, mungkin ada kesilapan pengiraan lah dekat situ. Okey, dan soalan kelima. Soalan kelima 32%, ramai lagi salah. Oh, ramai ramai salah skala lah kiranya ni. Betul tu. Okey, antara berikut yang manakah benar? Okey, jadi dia nak tahu skala 1 nisbah 1/2 ni dengan gambar tu mana satu betul. Sekejap ya. Okey, jadi as usual macam soalan yang ke-4, kita cari LO lah. Okey. So LO, okay, ni awak tengok. Satu nisbah N sama ialah juga L nisbah O. Okay. Okay, panjang lukisan. Panjang lukisan berapa? Mana ni bentuk asal objek. Ini lukisan. Sebelah sini objek, sebelah sini lukisan. Okay, cikgu ambil dekat sini 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, cikgu bubur 8 sini. Nisbah objek. Objek berapa? Okey, cikgu kira. 1, 2, 3, 4. So, 4 cikgu tulis sini. Okey, L tu mesti 1. Jadi, bahagi dengan diri dia sendiri. 8 bahagi 8. Nisbah 4 ikut bahagi dengan 8. Sebab sebelah kiri bahagi dengan 8. Jadi, 8 bagi 8, 1. Nisbah 4 per 8 adalah 1/2. Okey, ni jawapan dia. So betul tak ni? Dengan skala 1 nisbah 1/2. Betul. Jadi soalan tanya yang manakah benar? So betul lah A. So tak payah nak. Kalau ada masa boleh check B, C, D. Tapi sebab kita kadang-kadang tak ada masa kan. Kita kesetukan masa, kita boleh bulatkan soalan ni. Nanti kita double check. Contohnya dia ada tulis soalan nombor berapa kat sini. Nombor 5 kan.
Okey, bulatkan dulu, nanti ada masa kita check A. Tanta tersalah kira. Kita cuba check B, C dengan D. Okey. Kita nak check yang B. You nak rasa B tu Tanta betul kot. Satu nisbah 1/2 juga. Boleh lah cikgu check. Okey, kita check. Okey, nak ni odd sebab ni L nisbah. Oh, ni untuk B eh. L. Satu nisbah N nanti. Sekejap. Okay. L. Mana L? Sebelah kiri ke sebelah kanan? Sebelah kiri ke sebelah kanan? L. Lukisan. Yang sebelah kiri ke? Table sebelah kiri ke sebelah kanan? Guys, girls. Sekejap, cikgu. Kiri. Sebelah kiri. Kiri, cikgu. Lukisan ni dia cakap bentuk asal ni. Bentuk asal kan objek. Kanan cikgu, kanan. Kanan sayang. Okay, sekarang saya dah tahu masalah you all nak tahu objek dengan lukisan dulu. Okay, cikgu ulang. Bentuk asal tu objek. So sini adalah objek. So sebelah sini objek, sebelah sini automatik lah lukisan. So, bila cikgu tanya L berapa dekat sini, lukisan sebelah kanan ke sebelah kiri? Lagi sekali. Kanan. Kanan. Okay. So, cikgu ambil panjang yang ni lah sebab panjang yang ni nampak tepat dekat kotak tu. Cikgu malah nak kira-kira 1/2, 1/2 ni. Cikgu ambil panjang ni, dia rasa 1. Okay, kejap. Tinggal lagi 1 minit lagi. Okay, objek panjang ni berapa? Ni 2 kotak eh. 2. So, dah tak payah dah nak ubah-ubah. L memang dah 1. So, jawapan dia sepatutnya 1 nisbah 2. Sedangkan skala yang dia bagi dekat sini, 1 nisbah 1/2. Faham? So, salah lah. Sepatutnya skala B adalah 1 nisbah 2. So, ini 1 nisbah 1/2. So B salah lah. So memang betul lah A jawapan dia tadi. Boleh? Boleh. Boleh. Dah sembilan suku dah. Okay. So soalan nombor 6. Cikgu tengok. Tinggi juga. Tapi masa dah habis sebab cikgu nak ambil kehadiran lagi. Boleh tak? Nak bincang ke tak nak? Guys ke? Okay, tak payah eh. Nanti cikgu akan postkan benda ni dalam grup WhatsApp. Eh? Okey, cikgu. Okey, jap. Jangan live lagi. Saya cikgu takut. Kita kan ada grup Telegram, cikgu. Aha. Jadi? Kita tak send kat grup tu je. Send kat mana? Send kat grup Telegram tu je. Send apa? Send gambar yang nak cikgu nak send tu lah yang cikgu cakap. Betul-betul. Cikgu hantar je dekat situ. Cikgu takut kehadiran je. Cikgu tak dapat detect. Okay. Sekejap. Ada setakat ni cikgu, takpelah cikgu hantar dulu gambar Telegram. Siapa yang masuk nanti beritahulah. Sebab cikgu baru check separuh. Boleh? Boleh. Okay, terima kasih. Terima kasih semua. Bye. Take care. Stay safe. Terima kasih. Okay, cikgu. I love you. Terima kasih. Bye. Bye. Siapa Husnita? Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Sihat? Sihat? Siapa ni? Saya Hazim. Hazim? Oh, okey. So cikgu Hazim eh? Ya. Yeah. Okey, terima kasih Hazim. اتخذ الله إبراهيم خليلا ولله
وكان الله واسعا حكيما.